Assalamualaikum dan apa khabar semua. Terima kasih kerana menonton video saya. Kenalkan saya Nazmi Ismail. So untuk video ni, saya menerangkan kepada anda tentang pengenalan kepada industri oil and gas. Okey, sebagaimana kita tahu, industri oil and gas ni terbahagi kepada tiga sektor utama iaitu first upstream, second midstream dan third downstream. Okey, Alright, so apa fungsi industri oil and gas ni? Alright, so fungsi utama adalah untuk pengangkutan seperti kereta, pesawat, jet, lori, bas, aa, kereta api dan kapal lah, kapal laut. Okay, kemudian kita aa, oil and gas juga digunakan untuk electricity power generation. Sebagaimana yang kita tahu, dekat Malaysia ni antara sumber tenaga elektrik utama adalah gas ha, gas asli lah natural gas okey kemudian kita ada chemicals naphtha dan parafin naphtha digunakan untuk buat plastik bekas tapawai parafin digunakan untuk buat detergent lah detergent sabun spa dan seumpamanya kemudian untuk road construction ha, so macam tar, bitumen aspal digunakan untuk buat jalan lah okey kemudian dalam industri oil and gas terbahagi kepada tiga sektor iaitu first upstream Okay, macam ni. Second adalah midstream. Dan third adalah downstream. Alright, so kita go through dengan lebih lanjut kepada upstream, iaitu sektor yang pertama. Okay, untuk upstream, dia terbahagi kepada tiga, uh, kepada lima life cycle. Eh. Dia ada lima life cycle, iaitu the first life cycle adalah exploration. lah. So, exploration adalah proses mencari minyak dan gas. Ha, kita mencari takungan minyak dan gas. Ah, ha, so tadi kita guna magnetic survey, kita guna seismic survey, okay. Kemudian bila dah jumpa minyak dan gas, ha, step yang kedua adalah appraisal, iaitu kita buat kajian, kita develop model dan kita buat pengiraan volume minyak dan gas yang ada dekat dalam reservoir tersebut. Kemudian ketiga adalah development, iaitu kita start fabricate pelantar minyak, pelantar penggerudian tu. Kemudian kita start install dan kita start buat drilling. Ha, kita buat casing, cementing, buat testing semua. Kita pasang wheel head, piping. Kita pasang surface facility untuk production. So, empat adalah production. Iaitu, kita start mengeluarkan minyak. Okay. Dan kelima, yang terakhir sekali adalah abandonment. Ha, abandonment ni, bila reservoir tu dah kurang mengeluarkan minyak ataupun dia dah tak cost effective ataupun dia sudah tidak lagi economic untuk production so ia perlu abandonment ha, maksudnya adalah kita remove surface facility dan kita plug well itulah lah. Alright. ha, ataupun kita panggil decommissioning okey so exploration contohnya macam ni ha, macam ni kita guna seismic survey ada ha, ada dia ada lain magnetic survey dan banyak lagi lah alright kemudian present, kita develop model reservoir, kita buat pengiraan minyak dan gas. Okey. Kemudian kita ada development iaitu kita buat installation oil rig, kita buat drilling, casing, cementing, pasang production facility lah. Kemudian production kita menggunakan production platform. Okey. Ha, so uh, oil rig dengan production platform adalah dua structure yang berbeza sebenarnya. Fungsi oil rig adalah ketika development untuk menggali minyak. Menggali telaga minyak. Uh, fungsi production platform yang anda tengok ni adalah untuk mengeluarkan. Uh, untuk mengeluarkan minyak dan uh, mengasingkan minyak tersebut lah. Jadi crude oil, jadi natural gas dan jadi air lah. Uh, so kat sini anda tengok dia ada flare kan, api tu kan. Itu namanya flare, fungsinya adalah untuk bakar lebihan gas. Dengan cara yang selamat. Alright, so lastly abandonment iaitu kita buat platform di lah. Ha kita remove surface facility, kita plug telaga minyak tu, okey. Alright. Kemudian sektor yang kedua adalah midstream. Ah ha, so dekat Malaysia ni kita offshore kan. Ha kita punya proses E&P exploration dengan production tu dekat offshore. Ha so kita menggunakan sama ada pipeline ataupun kita menggunakan oil tanker ataupun kapal tangki minyak. Ha, berbeza dengan negara-negara macam -negara, contohnya macam negara Amerika. Amerika dia banyak dekat darat. Ha, dekat laut ada, dekat darat ada. So kalau dekat darat dia menggunakan lori tangki minyak lah untuk transport minyak tersebut. Okey. Kemudian kita beralih ke last punya sektor iaitu downstream. So downstream ni dia berkaitan dengan refinery, petrochemical plant dan gas processing plant lah. Alright. Ha, so contoh kat sini anda boleh tengok dia dekat refinery plant tu, dia ada satu structure yang dipanggil distillation tower. Dia besar, dia tinggi. Okay. So, kalau anda tengok dalam diagram ni, dalam gambar rajah ni. Okay, so ni crude oil. Ha, ni crude oil lah kan. Crude oil, dia akan masuk ke dalam furnace. Furnace ni fungsinya adalah untuk uh, vaporize uh, crude oil tu. Maksudnya crude oil tu dia akan jadi wap lah. Jadi gas. Dia akan masuk ke dalam distillation tower ataupun distillation column ni dia akan mengalami proses fractionation based on uh, specific volatile okay. uh, volatile tu maksudnya meruap lah maknanya yang mudah meruap akan naik ke atas uh, yang susah untuk meruap dia akan turun ke bawah Okey, uh, so anda boleh tengok kat sini kita ada dekat atas ni dia keluar natural gas dia keluar bottle and natural gas Okey, maksud bottle gas adalah gas yang dibotolkan. Ha, contoh macam gas memasak yang korang guna untuk masak tu kan. Ha, itu namanya bottle gas. Kalau natural gas digunakan untuk generate electricity. Ha, right? Okay. Kemudian kita ada napsta. Napsta ni macam tadi yang saya explain pada anda. Digunakan untuk buat plastik. Plastik, bekas, tapawai semua tu. Gasoline adalah minyak kereta. Ha, gasoline adalah minyak kereta. Biasa kita panggil petrol kan. Ha, tapi sebenarnya ia adalah gasoline. Ha, yang ron negatif ha, lah. nanti saya punya koreksi minyak tu itu dipanggil gasoline. Okey, kemudian kita ada kerosin. Kerosin ni untuk jet fuel lah. Ha, untuk minyak. Minyak jet, minyak pesawat. Kita panggil kerosin. Kemudian dia ada diesel fuel. Okey, diesel fuel ni untuk lori, untuk bas, untuk mesin-mesin kan yang gunakan diesel. Kemudian kita ada lubrikan. Lubrikan ni minyak pelincir lah. Ha, untuk rantai-rantai, untuk gear kan. Ha. Kemudian kita ada fuel oil. Ha, fuel oil ni untuk kapal lah. Kapal, kargo semua tu kan. Okey. Kemudian kat bawah sekali ni. Ha, dia ada aspart. Digunakan untuk buat jalan lah. Dia tahu kan. Untuk buat jalan, buat highway. Okey. Alright. Ha, so itu saja penerangan saya untuk pengenalan kepada industri oil and gas. Ha, actually banyak lagi yang nak explain pasal oil and gas ni. Ha, sebab oil and gas ni dia, luas. Oil and gas dia sangat-sangat luas. Sebab dia involve dengan uh, exploration, geologi dia involve dengan structure, dia involve dengan chemical engineering, dia involve dengan mechanical engineering, engineering, electrical engineering pun ada, macam-macam ada. Ha, so oil and gas sangat, sangat luas. So sangat menarik untuk anda explore. Alright. So jika anda berminat untuk lebih technical sharing ataupun nak belajar design software macam AutoCAD, SolidWorks, Inventor, so boleh follow YouTube channel saya Nazmin Ismail untuk lebih maklumat dan informasilah. Alright, so itu saja sekian daripada saya Nazmi Ismail. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.